mengucapkan berbanyak terima kasih ke atas para netizen yang sudi ya bersama-sama kita pada setiap malam Sabtu, hari Jumat malam Sabtu. InsyaAllah pada malam ini kita akan coba untuk Ya. menjawab soal-soal daripada pembawa yang kita bincang seperti berikut. Saya mau bertanya tentang sholat di dalam kamar. Dulu tertulis bilang, saya ada anak kecil yang kadang bilang terkena najis sedikit walaupun saya bilang sudah diganti. Apakah sah sholat saya? Di rumah tidak ada tempat sholat khusus. Saya cuma sewa beli saja. maka sejarah soalan ini pertama berkaitan dengan pertanyaan yang ada di rumah dan paksa semayang di juga dan mungkin juga itu kadang-kadang ada akademi dan semayang di itu juga dan ada kalau itu ada dari sana kita dari sini. Jadi macam mana dia semayang? Ada semayang yang menaikkan itu dibilang dari biasa. Kalau kita lihat dalam kitab Sunan ini di dalam bab cara sah semayang. So istilah sholat seperti mana yang kita tahu ini itu. Itu termasuk di dalam bab taharah dan bab taharah saja dia bahagikan kepada 4 bahagian. Yang pertama taharatul jism minal hadas, taharatul jism minal hadas. Yang kedua taharatul abdan minal najasa. Yang ketiga taharatul thawb minal najasa. Yang keempat taharatul makan minal najasa. Jadi antara 4 bahagian yang kita sebutkan tadi, bahagian yang ditanya itu termasuk di dalam bahagian taharatul makan minal najasa, yaitu semestinya tempat untuk bersemayam daripada najis. Sekarang caranya kita menunaikan sembahyang di sejadah, kita sejadah, kita menunaikan sembahyang di dalam kita sejadah itu. Jadi bila kita semayang di sekitar sejadah itu, walaupun ada najis di bawah sejadah itu, semayang kita dikira tetap sah. Semayang kita dikira tetap sah. Kalau dah katakan najis tadi ada di tepi sejadah tadi, sekarang yang sempat kita untuk menunaikan semayang adalah bagian sejadah. Yang mana kalaupun tidak ada sejadah untuk kita menunaikan semayang, pastikan tempat kita itu antara tempat sujud kita dengan kaki kita yang terakhir dan sujud kita dan kaki kita yang terakhir, iaitu merupakan tempat untuk kita menunaikan solat ataupun sembahyang. Artinya di sini
Katakanlah perempuan tadi, dia tidak memakai sejadah ketika dia sembahyang. Dia sembahyang di atas tilam, dan tilam itu seperti mana yang kita katakan, kadang-kadang ada najis anak kecil, kencing dan sebagainya kan. Jadi adakah sembahyang perempuan yang ditunaikan di tepi tilam tadi? makan ataupun teratur Menanda jasa. Sebaiknya kita bersihkan tempat kita sembahyang itu, yang bagian sujud kita sampai ke bagian kaki kita daripada sebarang najis. Adapun yang najis itu tidak dikira. Artinya, sekiranya perempuan itu tunaikan sembahyang di bahagian tepi tilam, maka dikira dia punya sembahyang sah sebab tidak terkena dengan najis. Kurang dia punya soalan ni, kita tahu. Itu jangan tambah disitu, jangan tambah peniru ya. Itu artinya saya betul kata. Saya untuk balik kepada saya punya urus ini, balik kepada kaum lelaki lah. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz di atas jawapan yang telah disampaikan. Semoga yang bertanya bolehlah diamalkan insyaAllah. Dan terima kasih juga kepada Ketua Kampung, partner saya lah pada setiap malam kan. Jadi kita terus saja soalan bagi kaum Adam pula ya. Nampak Ustaz, kaum Adam ni mengancam lah dia punya soalan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Al-Fadhil Ustaz Dr. Tuan Haji Timbalan Mufti Negeri Sabah. Persoalan saya adalah seperti berikut. Yang mana lebih utama atau didahulukan, mengenai diri saya sendiri atau mengenai Allah? Saya ulang. Yang mana lebih utama atau didahulukan, mengenai diri saya sendiri atau mengenai Allah SWT? Mohon pencerahan Al-Fadhil. Berkaitan dengan soalan ini, artinya mana yang lebih utama antara dirinya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau jangankan kita bandingkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita bandingkan saja dengan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang mana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ada bersabda, "La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidayhi." Dia katakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak beriman salah seorang daripada kamu sehingga aku itu lebih dicintainya daripada kedua orang tuanya. Artinya di sini kecintaan kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu kita letakkan di tempat yang pertama. Apalagi kalau kita antara diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan ataupun yang menjadikan kita. Jadi sudah tentu kita kena utamakan Allah Subhanahu Wa Taala terlebih dahulu. Yang maksudkan kita mengutamakan Allah Subhanahu Wa Taala di sini bukanlah berarti kita mengutamakan Allah Subhanahu Wa Taala sebab kita memang tidak nampak zat Allah Subhanahu Wa Taala. Zat Allah Subhanahu Wa Taala tidak kelihatan kepada kita. Apa yang kita maksudkan dengan kita mengutamakan Allah Subhanahu Wa
di sini ialah kita memenuhi segala apa yang diwajibkan dan diperintahkan kepada kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya di sini contohnya apabila kita disuruh diwajibkan kepada kita untuk kita menunaikan solat. Solat itu merupakan satu kefarduan rukun Islam dan merupakan antara perkara yang pertama yang disoal mengenai amalan seorang hamba ketika berada di itu merupakan kewajiban kepada kita. Apapun urusan kita, apapun kita punya pekerjaan, apapun kita punya apa yang kita nak uruskan, kena utamakan solat itu. Jangan sampai solat itu habis kepada waktunya. Kalau boleh solat itu ditunaikan tepat pada waktunya. Ini artinya kita mengutamakan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab artinya di mana dimaksudkan dengan mengutamakan Allah SWT di situ ialah artinya kita mengutamakan apa yang Allah SWT wajibkan ke atas kita. Begitu juga dengan bab-bab yang lain seperti contohnya menunaikan haji ke Baitullahil Haram. Kalau kita ada duit, kan banyak duit, mana yang lebih utama dulu? Sama ada kita melancong ke Eropah ataupun kita menunaikan umrah ataupun haji. Ketua kampung, kan? Mana yang utama dulu? Bila kita ada duit, kita pergi Eropah dulu Pak melancong dan ataupun kita menunaikan haji ataupun umrah. Sudah tentu kita menunaikan haji ataupun umrah terlebih dahulu. Artinya di sini kita mengutamakan hak Allah SWT ke atas diri kita, iaitu kita menunaikan hak Allah yang dituntut kita untuk menunaikan haji dan umrah. Jadi artinya di sini yang dimaksudkan di situ mementingkan hak itu ialah artinya kita mengutamakan hak Allah SWT ke atas diri kita. Itu yang dimaksudkan. Sudah pastilah dalam hal ini hak Allah SWT lebih utama daripada kita. Di dalam satu kata-kata Salman Al-Farisi ada mengatakan yang mana kata-katanya tadi disahihkan oleh Nabi SAW di dalam Sahih Bukhari. Mana Salman Al-Farisi ada mengatakan inna li rabbika alayka haqq wa li nafsika alayka haqq wa li ahlika alayka haqq wa'ti kulli dhi haqqin haqqahu. Sesungguhnya Tuhan kau itu mempunyai hak atas diri kau sendiri dan diri kau itu sendiri mempunyai hak atas diri kau sendiri. Artinya di situ yang dimaksudkan diri kita mempunyai hak ke atas diri kita sendiri. Artinya kita makan, minum, tidur dan sebagainya kan. Itu hak diri kita ke atas diri. Kalau kita nak makan, boleh menyakiti juga diri kita sendiri. Itu juga kalau kita tidak minum. Begitu juga kalau kita tidak tidur. Sebab sifat kita sebagai manusia biasa, kena tidur, kena minum, kena makan. Kan? Jadi itu merupakan hak diri kita ke atas diri kita. Hak kita ke atas diri kita. Begitu juga hak ahli keluarga kita ke atas kita. Artinya setiap daripada Tuhan kita, Allah Subhanahu Wa Taala, diri kita sendiri, pada keluarga kita, kaum kerabat kita yang mempunyai hak ke atas diri kita, harus kita tunaikan dulu hak mereka. Ya. Begitulah tadi kepada Ustaz Om Adam, dan saya terus jalan kepada soalan Om Hawalah. Kita ini soalan Ustaz yang ini saya ada ambil anak angkat.
dia berkaitan dengan anak kecil mungkin. Kalau anak yang besar tu tak boleh jadi mahram sudah ketua kampung. Kalau anak yang sudah di atas 2 tahun tak boleh jadi mahram juga. Contohnya dia ambil anak angkat perempuan umurnya 3 tahun dan tidak boleh jadi mahram juga. Yang dimaksudkan jadi mahram ini ialah anak-anak yang berumur 2 tahun dan ke bawah. Sebab ini wafisaluhu haulaini kamilain. Haulaini artinya 2 tahun yang dimaksudkan di situ. Anak ini menyusu dengan ibunya adalah selama 2 tahun. Lepas daripada itu dia boleh dipisahkan daripada ibunya sudah. Jadi yang kita maksudkan yang mungkin dimaksudkan oleh soalan tadi ialah anak yang berada di bawah 2 tahun. Jadi sekarang begini, bagaimana anak yang di bawah 2 tahun ini dapat menjadi mahram kepada suami dia? Artinya di sini supaya suami dia tidak boleh kahwin dengan budak tu apabila budak tu besar nanti. Kalau dah si ibu tadi tidak boleh menyusukan anak tadi, minta maaf ketua kampung, sekarang ini berbagai cara boleh dilakukan supaya dapat menghasilkan super perempuan. Dengan cara injeksi. Ustaz tidak jual pakar dalam bidang ini. Kalau tak rasa perempuan kita tahu macam mana dapat sekarang ini boleh menghasilkan hormon dan menghasilkan susu bagi seorang perempuan. Boleh. Yang Ustaz dengar ada caranya. Ustaz tidak mengkaji benda itu secara mendalam, tapi Ustaz pastikan bahawa ada caranya bagaimana seorang perempuan boleh melakukan sesuatu supaya dia ada susu yang boleh menyusukan anak. Katakanlah perempuan itu tidak mau melakukan benda demikian, takut memudaratkan kepada dirinya. Mungkin kalau katakan kata doktor, okey, for injection. Mungkin bahasa kita ni injection. Jarok ni ketua kampung. Jadi kata doktor jarok supaya dapat menghasilkan susu. Tapi sebabkan perempuan ini mungkin ada penyakit yang tidak mengizinkan dia untuk melakukan injeksi ini, maka dia takut keselamatan ke atas dirinya. Ada 2 cara yang lain yang boleh mengharamkan suami dia kepada anak itu. Yang pertama ialah dia boleh menyusukan anak tadi yang di bawah 2 tahun kepada saudara-saudara perempuan lakinya. Saudara perempuan lakinya. Tidak kira perempuan itu kakak kepada lakinya ataupun adik kepada lakinya. Perempuan lah, tak laki-laki. Yang termasuk ini perempuan. Yang sama ada kakak laki-laki itu pun ataupun adiknya perempuan. Yang mungkin boleh menyusukan anak tadi. Mereka ada ada ayah usul boleh menyusukan anak itu dan yang lakinya itu dia punya kakak ataupun adik, maka anak tadi boleh disusukan kepada kakak ataupun adik laki-laki tadi. Apabila adik tadi anak tadi menyusu kepada kakak ataupun adik laki-laki itu, adik suaminya itu, maka anak itu akan menjadi tahrim abad. Artinya diharamkan selama-lamanya kepada lelaki itu, kepada suaminya. Kenapa? Sebab hukum di dalam Islam dilarang seorang pakcik untuk kahwin dengan anak buahnya. Faham dari maksud saya? Contohnya si Ahmad dengan si Fatimah adik-beradik. Ahmad dan Fatimah ini adik-beradik. Si Fatimah ini dia ada anak perempuan. Sekarang hukum di dalam Islam, si Ahmad tidak boleh kahwin dengan anak si Fatimah. Sebab kenapa? Itu merupakan anak buah dia. Tapi anak si Ahmad itu belum kahwin. Orang sepupu semua boleh kahwin. Tapi si Ahmad tidak boleh kahwin dengan anak buah dia. Haram, tahrim, mu'abbad. Haram selama-lamanya. Jadi caranya yang pertama menyusukan anak tadi kepada kakak suami dia ataupun adik perempuan suami dia. Yang memberikan anak tadi haram selama-lamanya untuk si suami. Cara yang kedua ialah dengan menyusukan anak tadi kepada kakak ataupun adik perempuan bagi perempuan tadi. Faham tak? Sekarang begini,
tu dia mau menjaga anak, kan, dia mau menjaga anak. Suaminya namanya si Ahmad, isteri namanya Fatimah, suami namanya si Ahmad. Jadi si Fatimah ini dia ada kakak, dia ada adik perempuan. Anak yang tadi kurang daripada 2 tahun ini, dia disusukan kepada kakak dia ataupun dia susukan kepada adik dia. Okay. Bila dia susukan kepada kakak dia ataupun dia susukan kepada adiknya, anak tadi akan jadi mahram kepada laki dia. Tapi bukan mahram mu'abbad, bukan mahram selama-lamanya. Sebab bila disusukan oleh kakak ataupun adiknya, sekarang jadi anak buah kepada perempuan itu dan juga secara otomatik anak buah kepada lakinya. Ya kan? Ya kan? Boleh faham ni. Sekarang anak tadi itu dia akan jadi anak buah kepada perempuan lagi, sebab yang anak tu dia menyusul kepada kakak dia ataupun adik perempuannya, jadi anak buah dia. Anak buah. Bila anak buah kepada perempuan itu, kepada isteri tadi, secara otomatik laki-laki itu jadi anak buah, anak itu jadi anak buah dia. Selagi dia kahwin dengan isteri dia ni, selagi orang dengar suami isteri dengan isterinya ni, laki-laki tadi, suami tadi tidak boleh kahwin dengan dia. Dengan dia, walaupun dia sudah besar. Bila dia membesar nanti, laki-laki ini selamat dia kahwin dengan yang perempuan ini, isterinya, dia tidak boleh kahwin dengan dia. Tapi apabila orang berpisah, ataupun perempuan dari isteri mati, maka dia boleh kahwin dengan dia. Nampak perbezaan? Nampak perbezaan pula. Bagaimana bila anak disusukkan dengan saudara laki-laki tadi ataupun anak disusukkan dengan saudara perempuan tadi. Yang bila disusukkan dengan isterinya, dibagi isterinya, anak tadi cuma jadi tahrim muakkad. Artinya dia bukan haram selama-lamanya. Selagi dia masih bersama isterinya, selagi itu suaminya tidak boleh kahwin dengan bu. Tetapi apabila diceraikan isterinya ataupun isteri yang meninggal, dia boleh kahwin dengan dia. Tapi apabila disusukan dengan saudara laki-laki tadi, maka tidak boleh selamanya. Itu perbezaan. Jadi saya rasa itu 3 cara yang Ustaz kemukakan untuk anak itu jadi mahram kepada suaminya. Yang pertama, si perempuan sendiri menyusukan berdasarkan kepada cara yang mungkin dianjurkan oleh doktor supaya menghasilkan dia punya susu. Yang kedua, disusukan oleh saudara perempuan laki-laki, saudara perempuan kepada suami. Yang ketiga, disusukan oleh saudara perempuan kepada isteri. Alhamdulillah, Ustaz. Harap bagi kaum awam ataupun kaum ibu-ibu yang kelirulah, telah pun dijelaskan tentang tadi daripada ayat-ayat Ustaz. Jadi kita terus saja kepada soalan kaum Adam. Jadi saya mempersilakan pengurusi kita. Silakan. Terima kasih kepada Tuhan dan juga terima kasih kepada Al-Fadil untuk pencerahan dalam persoalan kepada ini. Untuk makluman kepada tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya di kedua ini telah menerima persoalan-persoalan daripada lelaki dan wanita sudah mencaca lebih kurang. Lelaki saja pun sudah mencaca 225 soalan. Manakala wanita juga melebihi daripada 200 lebih juga. Sudah mencaca 400. Madangkan tuan-tuan telah menyertai kami pada setiap malam Kamis dan malam Jumaat. Kami Jumaat malam Sabtu, nampaknya begitu kami hargailah. Jadi kami berusaha untuk mengajak kepada Fadil untuk menjawab soalan tuan-tuan dan puan-puan. Sekiranya kami tidak dapat selesaikan juga dan menjawab soalan tersebut, kami akan bawa ke hadapan pada tahun 2020 insya-Allah, ya. Jadi tuan-tuan kena banyak bersabar, kita kena ikut turutan lah, ya, turutan. Sebab setiap malam saja berpuluh-puluh sudah soalan. Memandangkan tuan-tuan dan puan-puan berminat dengan timbalan Mufti Sabah, sebab beliau adalah orang yang berilmu. Jadi inilah peluang tuan-tuan dan puan-puan. Dan semua soalan tuan-tuan dan puan-puan Al-Fadil telah menjawab dengan detail, ya.
dengan dalil nas dan juga hadis. Jadi berpuasa itulah kami pun dapat, tuan-tuan pun dapat juga, ya. Jadi saya terus soalan bagi kaum lelaki, yaitu lebih kurang soalannya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, mohon pencerahan. Allah SWT itu mana lebih utama, ditakuti atau diingati? Saya ulang, Allah SWT itu mana lebih utama, ditakuti atau diingati? Nah, soalan kedua, saya terus juga soalan kedua. Manakah yang harus diutamakan, budaya atau syarat? Syarat. Manakah yang harus diutamakan, budaya atau syariat? Ya, dua soalan Ustaz. Berkaitan dengan soalan yang pertama, sama ada kita perlu takut ataupun perlu mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Perlu kita tahu bahawa kalau kita takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, selama-lamanya kita mungkin tidak sukses di dalam kehidupan kita. Takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini boleh ditafsirkan dengan berbagai cabang. Contohnya, mungkin kita takut mati. Kita takut mati. Takut mati artinya di situ, mungkin seorang yang takut mati, dia tidak akan ke mana-mana, tidak akan keluar daripada rumahnya, tidak akan mau jalan jauh-jauh dan sebagainya. Sebab takut mati, tidak mau pergi kerja, macam-macam. Orang yang takut mati. Tapi bagaimana dengan orang yang mengingati Allah Subhanahu Wa Taala? Bagaimana dengan orang yang mengingati Allah Subhanahu Wa Taala? Orang yang ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia akan terus berusaha di dalam dia punya kehidupan dia. Dia akan terus berusaha di dalam kehidupan dia. Di dalam satu hadis, Nabi SAW, kata-kata ini kita maksud kata-kata Syekh Ibn Taymiyah yang mengatakan la yustahabbu lirrajuli an yahfira qabrahu qabla an yamut. Fa inna Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yaf'al dhalika. Huwa wa ashabuhu wal abdu la yadri ayna yamut. فإذا كان مقصود الرجل الاستعداد للموت فهذا يكون من عمل الصالح. Dia katakan seorang laki-laki, orang kita yang biasa ini, tidak patut kita menggali kubur kita sebelum sampai ajal kita. Tidak patut kita menggali kubur kita sebelum sampai ajal kita. Artinya kita di sini takut banget. Sentiasa takut saja. Ketakutan kita kepada Allah SWT bukan semacam ketakutan kita kepada binatang buas. Bukan semacam kita takut kepada singa. Bukan semacam kita takut kepada harimau dan sebagainya. Bukan itu kita takut kepada Allah SWT. Tapi kita takut kepada Allah SWT ialah kita mentaati segala dia punya semua perintah Allah SWT. Jadi artinya di sini, jadi utama kita mengingati Allah daripada kita takut. Utamanya kita mengingati Allah. Apabila kita ingat kepada Allah SWT, maka kita akan sentiasa melakukan perkara-perkara yang diperintahkan oleh Allah SWT kepada kita. Bagaimana yang dikatakan tadi oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah, seorang laki-laki tidak patut menyediakan kubur dia sebelum dia mati. Tak patut dia sediakan kuburnya sebelum dia mati. Sebab perkara yang demikian tidak dilakukan oleh Nabi SAW dan tidak juga dilakukan oleh para sahabat. Sebab kita tidak tahu di mana kita mati. Kalaulah kita sediakan kubur kita di kampung sendiri rumah, tidak tahu tiba-tiba kita mati pula di Tawau, ataupun kita mati di di tanah Arab, ataupun di Indonesia dan sebagainya. Jadi di mana kita mati itu kita tidak tahu. Kiranya yang dimaksudkan oleh seorang laki-laki tadi, dia menyediakan kuburnya sebagai persetujuan untuk dia mati. Yang demikian itu lebih utama
dia melakukan amalan-amalan yang saleh. Nah, ini artinya kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Sebab apabila kita mengingati Allah Subhanahu wa taala, maka setiap kita punya perbuatan itu mesti terawasi. Kita tahu bahawa bila kita melakukan kebaikan, ada balasannya. Balasan kebaikan kepada kita. Dan apabila kita melakukan kejahatan, ada siksaan, azab yang Allah SWT akan timpakan kepada kita. Kita lihat contohnya peristiwa yang berlaku kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf alaihissalam, Siti Zulaikha, seorang perempuan Mesir yang cantik rupawan dan hartawan, bukan hanya cantik tapi kaya, dan dia ini berminat kepada Nabi Yusuf. Tapi Nabi Yusuf fikir dia perempuan ini merupakan isteri kepada dia punya pembesar dia waktu itu. Sebab itu disebutkan di dalam Al-Quran, laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi kadzalika linasrifa anhu as-su' wal fahsya innahu min ibadina as-salihin. Dalam surah Yusuf, yang mana kata Allah Subhanahu wa taala, perempuan ini sudah berniat untuk melakukan perkara keji dengan Nabi Yusuf. Begitu juga Nabi Yusuf sudah berniat untuk melakukan perkara keji kepada si Zulaikha. Ya, aku rasa mana kita tahan dia. Dan kalau sudah ada perempuan di atas itu, akhirnya bingung juga kan. Jadi Nabi Yusuf itu tidak ada mau berniat kekuasaan Allah SWT menyebabkan dia tidak jadi untuk melakukan perkara yang sedemikian. Sebab itu lihat serifa anhu as-su' wal fahsya. Kami palingkan Nabi Yusuf daripada melakukan keburukan dan perkara-perkara yang keji, sebab dia di antara hamba-hamba kami yang saleh, yang ikhlas beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi artinya di sini adalah yang utama kita takut. Kita ingin mengingati Allah SWT sentiasa, bukan kita takut. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Siapa yang melakukan kebaikan walaupun sebesar biji darah akan dilihatnya nanti. Begitu juga siapa yang melakukan keburukan walaupun sebesar biji darah akan dilihatnya nanti. Jadi apabila kita teringat tentang balasan daripada Allah SWT atas perbuatan baik dan perbuatan buruk yang kita lakukan, insya-Allah kita dapat menjaga diri kita. Daripada kita sentiasa takut, kita tidak akan dapat buat apa-apa. Macam kita takut di luar tu, ada singa tu. Bagus aku tak boleh keluar tu, ada singa. Jadi kita takut, sentiasa takut, tidak dapat kita buat apa-apa. Artinya tidak boleh kita istimrar dalam kehidupan ini. Perbandingkan kita cuma mengingati Allah SWT bahawa apabila kita melakukan keburukan pasti akan balas. Kita di mama ataupun bapa kita di hadapan kita, contohnya RM500 takut kita ambil sebab kita ingat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita teringat sentiasa Allah SWT di dalam kehidupan kita, insya-Allah kita akan dapat menjaga diri kita. Berkaitan dengan soalan yang kedua, yang berkaitan dengan mana yang harus diutamakan antara syariat dengan adat ini, harus kita ingat bahawa syariat ini merupakan petunjuk di dalam kehidupan kita. Syariat segala yang syariatkan oleh Allah SWT ke atas kita merupakan petunjuk dalam kita. Al-Quran, Sunnah SAW, dan para ulama yang sebagainya. Nah, di dalam surat Al-Fatihah ayat yang dalam Inna sirata mustaqim, Allah tunjukkan kami jalan yang lurus, menunjukkan kepada kita bahawa yang utama di sini ialah syariat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Maidah ayat 28, a'udzu
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك siapa yang tidak berhukum dengan apa yang Allah SWT turunkan, maka mereka itu termasuk dalam golongan orang-orang yang kafir. Artinya di sini syariat itu sama daripada bagaimana adat-adat yang bertentangan dengan yang tidak bertentangan dengan syariat. Ada tiga kaidah yang mungkin boleh kita gunakan di sini. Yang pertama, al-yaqumu ad-dalil al-syar'i ala ihtibar al-adat. Artinya ada dalil syarak yang tidak menginginkan adat ini. Artinya adat itu masih digunakan. Salah satu contohnya mungkin menghormati tetamu. Menghormati tetamu ini bukan saja digalakkan di dalam Islam, tetapi ini merupakan adat orang-orang Arab jahiliyah yang terdahulu. Bila tetamu datang ke rumah orang, buat mereka menghormati tetamu. Jadi sifat menghormati tetamu itu merupakan sesuatu yang dianjurkan dan digalakkan di dalam Islam. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir yukrim dayfahu. Siapa yang beriman dengan Allah SWT dan hari kiamat, hendaklah dia menghormati tetamu. Ini merupakan perkara yang tidak diingkari oleh syarak. Merupakan adat, tapi dia merupakan kebaikan, maka tidak diingkari oleh syarak. Dibolehkan. Begitu dia contohnya dalam Al-Kafah As-Sunnah, kesamarataan dalam perkawinan. Kaum perempuan, apabila kita ingin mengawinkan anak kita yang perempuan ini, maka kita mestilah mencari laki-laki yang sekutu dengan dia. Kalau dia belajar agama, maka carilah laki-laki yang belajar agama. Kalau tarafnya contohnya pendidikan ini dan ijazah, maka carilah laki-laki yang ada ijazah juga. Ya. Kalau anak kita yang orang yang saleh, orang anak-anak yang baik, anak perempuan kita yang baik, maka carilah laki-laki yang baik untuk dia. Bukan anak kita yang baik, kita carikan laki-laki yang tak baik pula. Anak kita ijazah, kita suruh buat kawin dengan tukang kebun. Itu artinya kifa'ah. Tidak ada kesamaan taraf anak kita dengan dia seseorang. Jadi artinya Islam mengutamakan itu. Mengutamakan kifa'ah, artinya kesamarataan taraf anak kita dengan laki dia. Dibolehkan di dalam Islam untuk kita melakukan demikian itu. Merupakan adat Arab jahiliyah yang masih diakui oleh Islam. Kifa'ah diakui oleh Islam. Begitu juga yang kedua, an yaqumu adalil asyari ala nafi. Ada adat-adat yang dilakukan oleh orang-orang Arab jahiliyah yang dahulunya bersandar dengan Islam. Contohnya sebab secara perempuan mereka ini merupakan yang Islam. Termasuk auratnya. Baiknya seorang perempuan wanita boleh azwaj kita ingin ayudina jarak dihinna. Tidak mempunyai kalau dan ada ini perempuan ini galakan orang galakan buat dan ini merupakan tentang ini yang dulu mana perempuan kita mengatakan itu dalam
Aku peran. Ya, tidak dilihat. Contohnya, teman-teman tidak jawab jawab saja. Jadi bahasa sama selang dia menyatakan sama selang terdapat diberikan di dalam dakwah. Jadi dia sesuai dengan maka di dalam artinya juga kita melihat ada ini kenyataannya suatu yang tidak wajib. Di syariat itu contohnya di dalam perkembangan juga ya dong. Itu merupakan syariat itu tapi yang lembut atau syariat Jadi kita utamakan syariat daripada adat. Ya. Alhamdulillah, soalan-soalan yang telah diuraikan oleh Al-Fadhil Ustaz. Jadi kita terus sajalah kepada soalan kaum hawa Ustaz. Ya. Masa tidak mengizinkan kan? Jadi kita lebih pada soalan-soalan ini lah. Saya rasa ini soalan yang ini yang daripada kaum hawa, yaitu saya terus sajakan Ustaz. Adakah salah saya mencari istri baru? Jemaat juga yang Ya, betul. Terima kasih Presiden tadi. Saya rasa tidak ada seorang laki-laki apabila ditawarkan oleh istri dia seorang perempuan yang lain untuk dikawininya. Tidak ada laki-laki yang menolak. Ya, untuk Bang. Saya tahu soalan ini mungkin soalan begitu. Artinya dia mau carikan untuk suami dia perempuan yang lain untuk dikawini, kan? Saya rasa tidak ada laki-laki yang menolak tuh, semua pun mau kawin. Ya kan? Kalau keadaan macam begitu, tapi dalam keadaan macam begini, kita paham juga perempuan ini
tidak sama keadaan badan dia dengan laki-laki. Sampai kepada satu tahap perempuan ini menopause. Menopause ini artinya dia tidak datang haid lagi. Dia tidak datang haid lagi. Mungkin juga apabila perempuan tidak datang haid, nafsu hubungan kelamin dia itu dengan suaminya mengurang, kan? Tapi tidak semua perempuan yang begitu. Ada ya perempuan yang masih stabil dia punya kemampuan keinginan dengan suaminya. Jadi dalam keadaan macam begini, si perempuan tadi tidak boleh dia carikan suami dia perempuan yang lain. Sebab itu atas kehendak suami, bukan kata kehendak isteri. Sekarang bila si perempuan tadi mungkin dia menopause, dia merasakan bahawa dirinya tidak mampu untuk melayan keinginan suami dia, mungkin ada cara-cara yang lain yang boleh dilakukan agar dia dapat sentiasa stabil keadaan dia. Dan dia tidak semestinya perempuan yang menopause pun tidak boleh melakukan hubungan kelamin. Boleh, tidak ada masalah. Ada cara-cara yang tertentu. Artinya di sini biarkan kepada suami untuk memilih sama ada dia mau kahwin lain ataupun tidak, terpulang kepada suami. Sebab untuk berkahwin kedua, poligami di dalam Islam ada syarat-syarat yang ditetapkan oleh Mahkamah Syariah. Di tempat kita sendiri di Sabah ini ada syarat-syarat yang ditetapkan oleh Mahkamah Syariah ketuk kahwin kali kedua itu bukannya senang. Saya rasa pengalaman ini, benda ini Tuan Pengurusi kita lebih pengalaman. Kan? Jadi artinya untuk kahwin kali kedua itu bukan sembarang. Dia kena ada syarat-syarat yang tertentu yang ditetapkan oleh Mahkamah Syariah baru boleh kita kahwin. Sebab itulah di dalam Islam walaupun digalakan ataupun diberikan kelonggaran untuk laki-laki kahwin 2, 3 ataupun 4, fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dzalika adna alla ta'udu. Dalam surah An-Nisa ayat yang ketiga ataupun yang keempat, lebih kurang gitu. Yang mana di dalam ayat ini kata Allah SWT, kawinlah kamu, artinya kawinlah kamu wahai laki-laki, kawin 2 ataupun kawin 3 ataupun kawin 4, dibenarkan. Tapi dengan syarat, sekiranya kamu tidak mampu untuk melakukan keadilan, maka cukup 1, kata Allah SWT. Syarat yang dimaksudkan di situ mesti kita dapat melakukan keadilan. Jadi dia kena tengok keadaan suami dia. Kalau suaminya dapat melakukan keadilan kepada dia dan kepada isteri baru dia, itu okey. Tapi kalau suami dia merasakan suami tidak mampu untuk melakukan keadilan kepada dia dan kepada isteri baru dia, tidak boleh. Yang dimaksudkan dengan keadilan di sini bukan saja keadilan segi batiniah. Artinya contohnya suami kena tidur di rumah isteri baru 3 hari. Tidur di rumah isteri lama 3 hari. Bukan saja keadilan yang semaksudnya macam begini, tetapi ada keadilan-keadilan yang dituntut oleh seorang suami untuk menunaikannya kepada seorang isteri. Kecuali tadi si isteri yang lama tidak apa-apa. Abang tidur di sana 4 hari, abang tidur di tempat saya 2 hari, itu boleh dibenarkan di dalam syarat. Dibenarkan dalam syarat kalau misalnya macam begitu. Tapi yang kita maksudkan juga keadilan di sini ialah keadilan memberikan harta kepada isteri. Sekiranya isteri yang baru diberikan kereta Mercedes, maka isteri yang lama pun mesti kereta Mercedes. Sedangkan isteri yang baru kereta Mercedes, isteri yang lama kereta kancil. Tidak boleh, tak adil. Begitu juga segi makanan, mesti sama rata. Isteri ini diberikan untuk memberikan makanan, contohnya perbelanjaan 500, maka yang isteri yang tua pun mesti 500 juga perbelanjaan dia. Kalau isteri yang muda diberikan rumah, yang ini pun juga mesti diberikan rumah. Tentang perasaan itu merupakan sesuatu yang tidak dapat kita imbangkan. Manusia tidak mampu untuk melakukan keseimbangan ataupun keadilan perasaan. Sebab antara anak-anak kita pun ada di antara anak kita yang lebih kita sayang daripada yang lain.
Begitu juga kalau kita 2 orang isteri, antara kedua isteri kita ini ada salah seorang daripadanya yang lebih kita sayang. Ini merupakan yang melibatkan perasaan. Yang itu kita tidak dituntut untuk melakukan keadilan dari segi itu. Yang itulah yang dimaksudkan di dalam ayat innaka lan tastati' an ta'dilu bainal nisa walau harassu fala tamilu kullal mail fatadharuha kal mu'allaqah. Jangan kamu tidak akan mampu untuk melakukan keadilan kepada isteri-isteri kamu. Tapi jangan kamu terlalu condong kepada yang lain itu. Kamu tidak mengabaikan yang lain. Ini yang dimaksudkan dengan perasaan. Laki-laki mungkin tidak mampu untuk membahagikan keadilan segi perasaan, tapi yang lain itu dia kena berikan keadilan. Jadi perempuan tadi sekiranya dia ingin mengawinkan suami dia kepada perempuan yang lain, tanya si suami. Suami bolehkah melakukan keadilan? Kalau suami boleh melakukan keadilan, tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Sebab perkara untuk mengawinkan suami ini bukannya senang. Mahkamah tidak memberikan pengapasan macam itu. Okey, kalau si isteri itu mungkin dia satu perkara sudah beres, tapi akan ditanya suami itu apakah dia mampu untuk memberikan keadilan segi batiniah, segi harta dan sebagainya, akan ditanya. Kalau dia mampu untuk memberikan keadilan, baru dilepaskan untuk kahwin. Kalau tidak. Jadi bukan sembarangan untuk isteri mengawinkan si suami. Sekarang ini bukannya senang, susah. Kita mau kahwinnya pun susah ni bang. Susah kita mau kahwinnya. Bukannya senang nanti ketuk lampu mau kahwin dua. Susah kita mau kahwin. Ya. Terima kasih Ustaz. Alhamdulillah. Kepada yang bertanya ini sangat-sangat bertualang pada malam ini. Jadi saya pikir akan Ustaz begini cerita ini. Ya, yang pertama ini suaminya memang mampu lah Ustaz. Ini saya punya pendapat lah Ustaz. Yang kedua ini adalah belas kasihan ini. Nyatalah kan dalam soal itu dia kasihan dengan dia punya suami, kasihan. Nah, jadi tentunya alasan yang dibagi oleh kaum Hawa adalah surga. Betul Ustaz? Nah, betul itu. Jadi kaum kita jangan bimbang. Mungkin kehadiran itu berpihak kepada mereka lah kan. Mungkin di situ dia ada kesemewaannya. Mudah-mudahan yang bertanya ini aja pintu mana yang dia mau, pintu surga. Alhamdulillah, insyaAllah. Jadi malam ini pun kita pun ada lagi beberapa soalan daripada kaum Adam, dan saya persilakanlah kepada Tuan Haji untuk merungkai ini soalan-soalan yang seterusnya. Kalau saya tersilap nomor 39 Tuan Haji. 39. Jadi Alhamdulillah. Terima kasih Al-Fadil di atas pencerahan dan Ketua Kampung bagi soalan. Nampaknya semakin 2 minggu ini memang panas lah. Belum kami saja. Jadi nampaknya soalan daripada kaum Hawa ni memang hangat lah. Jadi harapan saya daripada jawapan daripada Al-Fadil insyaAllah. InsyaAllah kita akan bagi faham lagi dan lagi insyaAllah. Kita dekat dengan orang berilmu, lagi-lagi kita kenal. Jadi memandangkan jam sekarang menunjukkan lebih kurang pukul 8. Jadi saya nampak ada satu soalan yang di dalam FB ini kita raikan berdua lah, ya, insyaAllah. Jadi soalannya adalah seperti itu. Assalamualaikum Al-Fadil Ustaz. Ini berkenaan pasal isu Chan Chen Ho terima anugerah tokoh Mauludi Rasul. Mohon pencerahan Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji Timbalan Mufti Negeri Sabah. Isunya Chan Chen Ho terima anugerah tokoh Mauludi Rasul. Mohon pencerahan Al-Fadil Ustaz. Inilah, semoga kita akan dapat pencerahan daripada Al-Fadil. Jadi kita terus saja dengan jawapan. Terima kasih. Ya. Terima kasih Tuan Mufti Tuan Haji. Rasanya Chan Chen Ho tadi terima anugerah Maulidi Rasul daripada Kerajaan Melaka ya? Ya. Kerajaan Melaka. Betul Ustaz. Memang sebelum ini ada beberapa individu yang menerima anugerah Maulidi Rasul ini, antara dia Dr. Lim Suitin,
pada tahun 2016, dan pada tahun 2019 seorang lagi Cina juga menerima anugerah Mulia Rasul, yaitu Tan Sri Ni Lam Chai juga menerima anugerah. Jadi artinya sudah ada berapa orang Cina yang menerima anugerah Mulia Rasul. Mungkin anugerah itu lebih tertumpu kepada anugerah Abdullah Uraiqid Al-Laisi. Kalaulah sebutan anugerah Mulia Rasul itu diberikan atas nama pinggat ini Abdullah Uraiqid Al-Laisi, maka Ustaz setuju, tidak ada masalah. Ini saya nampak dia punya soal ini ada pancingan juga tentang pembersih. Tapi ini pendapat pribadi. Ini pendapat pribadi Ustaz. Ustaz tidak menyinggung mana-mana orang ataupun mana-mana kerajaan. Cuma Ustaz tegaskan bahawa sekiranya itu lebih bercorak kepada anugerah Abdullah Uraiqid Al-Laisi, yang mana Abdullah Uraiqid Al-Laisi ini bukan merupakan seorang Islam. Ketika Nabi SAW hijrah daripada Mekah Al-Mukarramah ke Madinah Munawwarah, kita tahu bahawa Nabi SAW hijrah bukan dengan cara yang mudah. Malahan kaum Quraisy kafir Mekah telah menawarkan 100 ekor unta untuk menangkap Nabi SAW hidup-hidup. Jadi Nabi SAW perlu mencari seorang yang pakar jalan di padang pasir untuk dia pergi ke Madinah Munawwarah, bukan mengikut jalan yang biasa. Sebab kalau dia mengikut jalan biasa, sudah tentu Nabi SAW akan tertangkap. Jadi Nabi SAW menggunakan Abdullah Uraiqid Al-Laisi ini, orang kafir Quraisy yang belum memeluk Islam pada waktu itu, untuk Nabi SAW menggunakan kepakarannya dalam jalan-jalan di padang pasir itu, bagaimana mereka dapat sampai ke Madinah Munawwarah. Seperti mana yang kita tahu dalam sirah Nabawiyah bahawa Abdullah Uraiqid ini membantu Nabi SAW jalan ke selatan terlebih dahulu. Kemudian baru jalan ke timur melalui padang pasir, kemudian akhirnya jalan ke barat melalui jalan tepi pantai menuju ke Madinah Munawwarah. Ini merupakan jalan yang diambil oleh Uraiqid, ke mana jalan ini, jalan yang dilalui itu merupakan jalan yang jarang dilalui oleh orang dan tidak kita tahu oleh orang ramai. Dan alhamdulillah berkat kepakaran Abdullah bin Uraiqid ini, Nabi SAW bersama Abu Bakar telah selamat sampai ke Madinah Al-Munawwarah. Walaupun situ ada juga ini peristiwa yang berlaku antara Nabi SAW dengan seorang Yahudi ini, siapa nama itu, di tengah jalan. Tapi alhamdulillah akhirnya Nabi dan Abu Bakar telah selamat sampai ke Madinah Munawwarah. Jadi berkat usaha yang dilakukan oleh Abdullah bin Uraiqid ini. Jadi artinya di sini Abdullah bin Uraiqid ini memainkan peranan penting di dalam penghijrahan Nabi SAW. Jadi kalaulah orang-orang yang bukan Islam ini diberikan anugerah atas dasar ini, okey, tidak ada masalah. Sebab kita mengharapkan orang ini diberikan hidayah juga. Bila diberikan hidayah macam begitu, kita mengharapkan orang ini dapat hidayah, dapat memeluk agama Islam. Tapi yang penting, haruslah semangat yang mereka lakukan itu adalah untuk kepentingan Islam. Contohnya yang mungkin Ustaz difahamkan tentang siapa nama yang terima anugerah tadi itu, dia Chin Ho tu, dia membuat satu bentuk video berkaitan dengan pembelajaran yang dapat memperingati anak-anak di sekolah tentang berkaitan dengan Islam juga lah. Dia buat itu. Jadi itu merupakan satu cara untuk membantu agama kita dibenarkan dalam masalah. Jadi apa yang kita maksudkan di sini ialah sekiranya mereka yang diberi anugerah ini yang bukan daripada Islam, tapi ada semangat mereka kepada Islam, itu kita tidak ada masalah untuk orang diberikan berdasarkan kepada anugerah Abdullah bin Uraiqid ini. Tapi selain daripada itu, saya rasa kita kena berfikir 2-3 kali lah.
Yang sebaiknya kalau kita nak berikan hadiah berdasarkan kepada sumbangan Abdullah bin Uraiqah ini kepada penghijrahan Nabi SAW ketika daripada Mekah ke Madinah sehingga Nabi SAW dan Abu Bakar berjaya sampai di Madinah Munawwarah dengan selamat. Ya. Terima kasih Ustaz. Diharap dapat mengikutilah kepada yang bertanya itu ya, tidak keliru. Ustaz pun tadi ada menjelaskan. Jadi saya rasa pada malam ini kita sudah pun penghujung majlis. Jadi saya ingat satu soalan lagi lah untuk kaum hawa. Kaum hawa ini mirip-mirip soalan dia begini Ustaz. Jadi terus saja akan ada Ustaz, sebab ini kita mengejar mazhab ini Ustaz. Ini kalau perempuan ini Ustaz, biasanya itu juga Ustaz. Jadi begini ya Ustaz, saya tanya Ustaz. Kalau seorang janda cerai mati, tapi dia memiliki anak, siapakah yang lebih berhak untuk menafkahi anak? Apakah keluarga ibu dan keluarga bapaknya? Jadi cerai mati ini Ustaz. Menafkah ini sama siapa? Kalau artinya kalau bapaknya meninggal dan siapa yang patutnya memberikan nafkah kepada anak? Ulama memberikan pendapat dalam masalah ini. Di dalam saya ingat di dalam kitab Mughni di Imam Ahmadi diceritakan di dalam menyangkut istabi'ah fa'adal waris. Artinya sekiranya seorang anak itu dia tidak ada bapa, maka orang-orang yang mewarisi anak itu yang sepatutnya memberikan nafkah kepada budak itu. Artinya kita di dalam pembagian harta di dalam Islam sekiranya meninggal, ada waris-waris yang boleh mewarisi kita punya harta dan sebagainya kan? Maka waris-waris yang berkaitan dengan budak itu sepatutnya memberikan nafkah kepada budak itu. Ada juga ulama menyatakan bahawa yang sepatutnya memberikan nafkah kepada budak itu apabila ibu dia tidak bekerja. Ibu dia tidak bekerja, bapa dia sudah meninggal, dia memberikan nafkah kepada anak itu adalah datuknya. Bapa kepada laki-laki itu. Bapa kepada laki-laki. Artinya datuknya daripada sebelah bapa dia. Datuk itu yang sepatutnya memberikan nafkah kepada budak itu. Ada juga yang mengatakan begini pembagiannya, sulus. Si ibu menanggung 1/3 daripada perbelanjaan si anak dan yang lain itu ditanggung oleh datuk dia. 1/3 daripada perbelanjaan anak ditanggung oleh mamak dia. Yang lain itu 1/3, artinya 2/3 ditanggung oleh datuk dia. Jadi ada beberapa pendapat di situ yang mungkin boleh digunakan pakai untuk mengambil kira bagaimana si anak dapat nafkah. Seperti mana yang saya mungkinkan, yang pertama waris-waris yang harus memberikan perbelanjaan kepada anak. Yang kedua ditanggung oleh datuk sebelah bapa dia. Dan yang ketiga bagi 1/3 mama, 2/3 dan datuk dia. Ya. Terima kasih Ustaz. Diharap yang bertanya itu kan, sekiranya lah ada keliruan kan, bagian agama Islam dia ada tempat pembilang tempat Ustaz di Jaisan itu kan, tempat di Mahkamah Syariah lah. Sekiranya ada kemuskilan, kita terus saja ke pejabat agama. Sekiranya ada masalah-masalah tentang kematian dan siapakah yang berhak. Jadi kita lebih lanjut, kita akan pergi ke Mahkamah Syariah. Jadi saya ingat jelaslah pada malam ini. Terima kasih banyaklah kepada yang bertanya. Pada malam ini kaum hawa begitu rancak pada malam ini. Jadi untuk kita menjemburi masa, jadi ini kita punya pengurus, serahkan kepada majlis. Segala hormatnya, silakan. Terima kasih kepada Ketua Kampung dan kepada Al-Fadhil Ustaz Dr. Tuan Haji Muhammad Ali Abdullah Timbalan Mufti Negeri Sabah di atas pencerahan dan juga menjawab segala persoalan-persoalan tuan-tuan dan puan-puan. Sebelum kita mengakhiri majlis tersebut, ada beberapa iklan lah daripada DQ pada tahun ini, iaitu 2001. DQ dia ada membuat perancangan yang mana pada
di hujung tahun ini 30 dan 31 di Q2 juga telah merancang satu ceramah perdana di ambang tahun baru ya. Jadi kita lagi fokus pada menjawab soalan-soalan tuan-tuan dan puan-puan sepanjang daripada pukul lepas isyak sehinggalah kepada tepat di pukul 12 tengah malam tersebut. Jadi insyaAllah segala soalan-soalan tuan-tuan dan puan-puan dia akan dijawab pada hari tersebut. Di sini juga DQ ingin mengumumkan bahawa pada tahun 2022 juga pihak DQ telah merancang mengerjakan umrah bersama Timbalan Mufti Negeri Sabah menyertai operasi Petronas insyaAllah. Dan juga pada tahun 2022 juga DQ juga telah membuat perkhidmatan seperti badal umrah, akikah, kurban dan juga nazar tuan-tuan dan perempuan yang berhajat untuk dilakukan di Mekah insyaAllah. Ini yang dilakukan daripada DQ. Untuk sumbangan tersebut juga akan disalurkan terus kepada DQ juga untuk menjalankan program dan juga pembinaan madrasah DQ2 untuk 2022 ya. Jadi saya rasa itu saja yang kita dapat sampaikan pada malam ini. Semoga dengan persoalan terjawablah insyaAllah. Jadi untuk siri ke-12 adalah kita tepat pada sambut pada 31 di ambang tahun baru insyaAllah ya. Dan sekiranya tidak terjawab, kita terus saja bawa kepada tahun 2022. InsyaAllah pada tuan-tuan dan puan-puan sekali lagi untuk menutup majlis kita pada malam ini, Al-Fadil akan membaca doa nafila. Semoga Allah SWT merahmati apa juga yang kita lakukan ya insyaAllah. Dan itu majlis mempersiapkan untuk bacaan doa dan sekali putus untuk menutup majlis. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna mimman yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu. Ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Allahumma inna nas'aluka an tahkima wujuhana 'ala an-nar. Allahumma tahhir buyutana min al-haram wa tahhir mujtama'atina min al-munkarat. Allahumma ja'alna jami'an amirina bil ma'ruf nahina 'anil munkar. اللهم وفقنا جميعا للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. اللهم زين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم نعيش إلى عيش الآخرة. اللهم أعنا على هذا الحرام الذي عم وتم إنك على كل شيء قدير. اللهم أصلح مجتمعات المسلمين وردها إليك ردا جميلا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. Amin ya rabbal alamin. Saya bagi pihak penganjur merakamkan banyak ribuan terima kasih kepada Al-Fadil Ustaz dan Haji Dr. Muhammad Khalid Abdullah yaitu Timbalan Mufti Negeri Sabah dan jajan kuasa geoteknik dan komunitas untuk persiapan majelis ilmu serta tidak lupa juga yang mengikuti di siaran PDFP melalui alamanya. Kami mohon maaf jika ada soalan-soalan yang belum disiarankan. Tanyalah Ustaz, kita akan bawakan minggu hadapan. Dengan penutup ini majelis ini
yaitu kata-kata mutiara, yaitu pemberi rezeki. Apapun harta yang kalian infakkan, maka Allah pasti akan menggantikannya, dan Dia adalah sebaik-baik pemberi rezeki. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dan terima kasih. Allah mo. Tutup lagi. Balik-balikin orang telepon yang Ke kampung. Kita ke kampung. Mantap ke kampung. Oke, Kaden. Oke. Mantap, mantap. Tuh, penat. Nanti. Tiga win lang. Allah. Allah. Ngomong ya kan. Mamaya sila pa di dalam.